Baik, selamat sejahtera semua cikgu. Hari ini saya ingin kongsikan cara mengambil kehadiran Google Meet tahun 2021. Kerana sebelum itu, extension yang saya memperkenalkan pada tahun lepas tu mungkin dia sudah tidak valid. Jadi saya ingin nak mengkongsikan yang terbaru. Jadi sebelum itu saya keluarkan daripada Google Meet saya dulu. Baik. Cikgu pergi ke Google Chrome, cikgu. Baik, cikgu typekan di sini Chrome Web Store. Okay, dan enter. Baik, cikgu scroll down dan carikan Google Chrome Web Store dan klik dekat extension. Baik, bila datang ke paparan ini, cikgu boleh search di sini. Cikgu type lah Google Meet Attendance. Okay, dan enter. Baik, di sini sebenarnya dia tunjukkan beberapa extension yang boleh digunakan untuk mengambil kehadiran Google Meet Attendance. Tetapi saya sudah cuba beberapa extension di sini. Bagi saya, saya rasa extension ini yang paling berguna. Jika cikgu nak cuba extension yang lain juga boleh. Baiklah, saya klik dekat extension ini dan saya akan tekan Add to Chrome. Okey, jika cikgu tak nak begitu susah, cikgu boleh tekankan link ini yang saya sudah letak di dalam description video saya dan cikgu akan terus masuk ke paparan ini. Okey, jadi cikgu tekan Add to Chrome. Baik, di sini cikgu tekan Add Extension. Lihat, dia sudah kata Google Meet Attendance V2 ini has been added to Chrome. Okey, sudah. Jadi sekarang kita sudah boleh pergi ke Google Meet kita. Baik, bila kita datang ke Google Meet kita, dia akan tunjukkan ini. New installation getting started configuration ini. Cikgu boleh pangkalkan di sini. Baik, sekarang saya akan tunjukkan dua cara macam mana cikgu nak ambil kehadiran. Satu ialah dengan tambahkan senarai nama kelas, satu ialah tanpa senarai nama kelas. Okey, saya tunjukkan yang dengan senarai nama kelas. Jadi cikgu pergi ke kelas list sini, cikgu tekan arrow key di sini dan cikgu pergi manage. Okey, dan tekan ikon yang pertama itu iaitu add a new class. Jadi cikgu boleh enterkan class name di sini. Contoh saya Dua Bestari. Okey, lepas tu saya klik tick. Okey, maksudnya save. Jika saya ada kelas yang lain, cikgu boleh add lagi dan enter lagi kelas yang lain. Contoh macam ni dan saya tick lagi. Okey, jadi cikgu boleh masuklah semua kelas cikgu dan lepas tu cikgu boleh pergi pangkal di sini. Okey. Katakan cikgu nak masukkan senarai nama kelas itu, cikgu pilihlah kelas cikgu dulu. Okey, di sini ada arrow key, cikgu tekan, dia akan tunjuk di sini My Classes. Jadi cikgu pilihlah kelas cikgu, kata Dua Bestari yang saya nak masukkan senarai nama. Jadi sini ada satu ikon dia kata edit the class list yang ada pencil punya. Jadi cikgu tekan masuk. Di sini cikgu boleh masukkan nama di sini, login name atau display name ataupun email address. Format dia tunjukkan di sini. Jika login name pelajar, maka kamu tak perlu apa-apa. Kamu contohnya saya pergi masukkan senarai nama kelas saya ya. Saya pergi carikan. Baik, katalah ini ialah senarai nama kelas saya. Saya pergi copy. Okay, highlight dan copy dan saya balik ke Google Meet saya, maka saya boleh terus paste di sini. Ini ialah in case pelajar dia gunakan nama ini untuk login. Jika pelajar gunakan nama lain, maka cikgu boleh gunakan format ini
iaitu display name mereka, ataupun jika mereka guna email, maka cikgu boleh gunakan format ini. Okay? Jadi cikgu tick saja jika sudah paste. Jadi dia sudah wujud di sini. Lihat, dia semua nama sudah wujud di sini. Jadi cikgu sudah boleh pergi join now. Okay, saya sudah join ke Google Meet saya dan nama ini semua sudah ada di sini. Jika pelajar itu masuk, dia akan tickkan nama dia. Okay, saya invitekan peserta masuk. Jadi peserta itu sudah masuk. Tetapi kamu nampak tak sebenarnya di dalam nama yang saya bagi itu Brandon Kubu Huang di sini tak ada MOE. Tapi display name dia ialah Brandon Kubu Huang MOE. Jadi dia tak ada tick di sini ruangan ini. Dia tak ada tick di sini dan dia akan wujudkan satu nama yang baru di sini. Jadi cikgu sebenarnya boleh edit di sini juga. Okay, mungkin cikgu boleh editkan MOE. Okay. Nampak tak? Saya sudah edit nama dia yang sebelum itu. Jadi dia sudah tickkan di ruangan di kolom itu. Nampak? Sudah tak ada. Jadi cikgu pada kali pertama mungkin susah sikit. Kita mesti tengoklah pelajar itu dia gunakan account apa. Okey, ataupun apakah display name-nya dan cikgu boleh editkan di sana. Supaya nanti kali yang kedua, kelas kita diadakan, sistem dapat ambillah kehadiran mereka. Okey, katakanlah saya invite lagi seorang masuk. Okey. Baik, pelajar ini yang masuk ini dia memang tak wujud dalam senarai nama saya. Jadi dia juga automatik akan keluar juga. Jadi cikgu jangan risau katakan bahawa nanti sistem tidak ambil kira kehadiran nama yang kita tak ada dalam senarai nama. Okay, dia juga akan tunjukkan senarai namanya di sini. Okay, katakan pada pertengahan perjalanan Google Meet itu, cikgu ingin ambilkan kehadiran dulu. Cikgu cuba lihat laporan kehadiran itu, kamu pergi ke setting sana. Okey, sini dia ada generate report, ini ada both HTML ataupun CSV. Tetapi saya lebih suka bentuk CSV. Nanti saya tunjukkan apa bentuk laporan ini. Jadi saya klik CSV dan saya keluar. Okey. Dan saya kata saya nak ambil kehadiran sekarang, saya tekan ini, save. Lihat, dia sudah savekan laporan kehadiran saya. Ataupun cikgu kata tak nak, cikgu nak tunggu sampai kelas tamat pun boleh. Okey, katakan sekarang saya bagi seorang keluar dulu. Nanti baru boleh tunjukkan kesannya. Okey, kita tunggu lagi sekejap ya. Baiklah, sekarang sudah selepas 1 minit pelajar itu left. Baik, saya nak cikgu cuba lihat di sini. Kamu nampak tak? Brandon ini, di sini dia ruangan kuning palang itu menunjukkan bahawa dia hadir. Lepas tu di belakang dia sudah tak ada warna kuning itu. Maksudnya dia sudah tak ada di dalam kelas. Manakala pelajar Renan ini, kamu lihat di depan tak ada kuning. Maksudnya pelajar ni dia masuk lambat. Okay, dia barulah wujud di sini. Dia akan tunjuk dia alive pukul berapa dan dia sampai pukul berapa. Okey, katakan sekarang saya tamatkan kelas. End the call. Lihat, dia auto save juga. Cikgu boleh datang sini dan open. Ini bukan ya. Ini. Cikgu boleh seperti saya lah. Saya suka macam ini. Saya suka macam ni dan pergi format, auto fit column dan buatkan column semua border. Jadi macam ni senang untuk nampak. Jadi daripada sini kita tahu siapa hadir, siapa tidak hadir dan masa dia masuk, masa dia keluar. Okay, last scene dia pukul berapa dan ini minit dia.
dia tengok pukul dia tengok berapa minit dia masuk berapa minit dan dia join berapa kali. Okey. Mungkin saya tunjukkan cikgu satu laporan yang lebih ramai pelajar. Baik, saya pilihkan satu senarai. Okey, yang ini. Yang ini ialah senarai kehadiran untuk kelas saya yang sebelum itu. Saya cuba formatkan dia dulu supaya cikgu lebih senang nak lihat. Kamu lihat. Kamu lihatlah pelajaran nombor 7 ini. Tengok dia live pukul berapa, dia last scene pukul berapa, dia masuk 28 minit dan dia join 3 kali. Dan setiap kali itu dia akan tunjukkan di sini. Iaitu dia masuk pukul berapa, keluar pukul berapa dan tempo ini ialah berapa minit. Dan kali yang kedua ya pukul berapa masuk, pukul berapa keluar dan masuk berapa minit. Dia akan tunjukkan secara detail. Okey? Inilah yang maksud saya. Saya sukakan laporan ini kerana laporan ini lebih jelas. Jika katakan cikgu nak savekan format ini, cikgu pergi ke file dan pergi ke export. Pergi change file type dan pilih Excel. Pilih Excel, pilihlah tempat yang cikgu nak save dan laporan A macam inilah ataupun laporan 2 best tari katalah. Bubuhlah kelas cikgu lah atau apa-apa yang cikgu suka, file name-nya dan save. Jadi jika cikgu pergi ke desktop saya, laporan 2 best tari, kamu tekan masuk. Kamu akan nampaklah laporan tadi itu, okay, yang lengkap. Baiklah, saya sekarang nak tunjukkan laporan HTML. Tadi ini ialah bentuk CSV kan? Saya tunjukkan yang laporan HTML. Okay, kita boleh pergi ke download lah. Dia memang semua save di download. Okay, ini. Inilah bentuk laporan HTML. Okay, dia akan tunjuklah warna hijau itu ialah present, hadir, lepas tu rejoin macam ni. Bagi saya, laporan ni susah nak baca dan kurang lengkap lah. Jadi saya lebih suka laporan yang CSV yang tadi saya pilih. Baiklah, sekarang saya balik ke Google Meet saya. Katakanlah saya nak sedia ke kelas yang kedua. Kamu lihat di sini, senarai nama kelas yang sebelum itu, dia masih wujud di sini. Jadi, cikgu bolehlah pergi pilih kelas yang lain. Okey, sekarang saya nak dua mula. Jadi, saya pilih kelas yang lain. Sama juga, saya boleh masukkan nama di sini. Okey, kelas yang tadi itu memang dia sudah save. Okey, dia sudah auto-save lah nama-nama dia. Okey. Jadi cikgu boleh pergi pilih kelas yang lain ataupun cikgu rasa tak mau, saya tak mau masukkan senarai nama, boleh tak? Boleh. Cikgu pergi ke kelas list sini. Memang kosong. Jadi tak ada senarai nama di sini, maka cikgu bolehlah pergi join kelas cikgu seperti biasa. Seperti yang tadi saya tunjukkan, stepnya semua sama. Okey. Dan lain kali cikgu bila masuk, mungkin dia tunjukkan kehadiran yang sebelum itu. Macam mana cikgu nak padamkan kehadiran kelas yang sebelum itu? Iaitu cikgu pergi tekan sini, clear the class list field, icon yang ketiga. Okey, cikgu tekan sini dan are you sure you want to delete all? Jadi kamu tekan okey. Dia sudah clearkan semua kehadiran kelas yang sebelum itu. Tetapi jika cikgu yang ada masukkan senarai nama itu pun sudah hilang semua. Okay? Jadi cikgu kena masukkanlah semula. Cara itu lebih sesuai untuk cikgu yang tidak masukkan senarai nama kelas. Jika yang ada masuk senarai nama kelas, setiap kali cikgu hanya pilihlah classes di sini. Tak perlu pergi padam. Baik, inilah sahaja perkongsian saya hari ini. Saya berharap video ini bermanfaat kepada anda semua. Terima kasih kerana menonton. Bye-bye.